Bantuan sewajarnya akan diberi kepada keluarga anggota komando yang lemas ketika menjalani latihan menyelam di Pulau Undan Melaka pada 7 Februari lalu. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata, ia selari komitmen pihaknya untuk terus mengutamakan kebajikan waris mangsa. Yang bawa menteri ya, telah bincangkan dan telah mengarahkan kita di peringkat pentadbiran itu melihat semua daripada awal lagi lepas dia hilang itu semua aspek-aspek itu kita ambil kira sehingga kepada keluarga itu juga. Jadi kita akan melihat apa yang perlu kita bantu dan apa yang menjadi hak dia akan kita pastikan bahawa keluarga dia diberikan keutamaan kerana kita tahu bahawa dia telah berkorban untuk negara.